Seperti yang korang nampak dekat dalam aku punya B-roll tadi, kita ada dua jentera di hadapan kita, iaitu jentera by Royal Alloy. Satu adalah GT 180, this one warna biru ni. This one is TG250S. TG tu apa? TG tu adalah Tigara Grande dan GP tu adalah Grand Prix. So, jomlah kita cakap tentang spek dia. Kita start one by one lah. So, untuk Royal Alloy GP180 ni, sebenarnya cc adalah 169cc, satu silinder, 4 stroke dan 4 valve. Horsepower yang dihasilkan adalah 10.05 ataupun 10 HP lah. Horsepower pada 7,250 RPM dan 10.6 Nm torque pada 5,250 RPM. Nampak kecil je kan? So berat dia adalah 130 kg dan ketinggian seat height dia adalah 780mm ataupun 790mm. Aku tak sure, tapi korang akan rasa agak tinggi waktu duduk atas dia, sebab bila korang duduk tu korang akan macam kangkang tau. Bila kangkang ni lepas tu rasa macam jengkit juga. Sebenarnya aku jengkit juga walaupun dia tak nampak tinggi, tapi kau akan rasa macam tinggi sebab dia lebar. So untuk berat dia yang 130 kg ni, max load yang disarankan adalah 280 kg. Berat penumpang dan penunggang hadapan. So tengok dia punya tayar dia kecil je kan. Tayar hadapan bersaiz 110/70, belakang bersaiz 120/70. Kedua-duanya adalah rim 12. Suspension hadapan menggunakan macam kau nampak ni, dia monoshock tau. Dia bukan guna teleskopik yang biasa yang sebatang tu, monoshock. Dekat sini pula akan nampak dia punya damper. Alright. Dan belakang menggunakan single monoshock. Kedua-dua brake menggunakan ABS. So dia ada dua channel ABS. Dua-dua menggunakan disc brake. Untuk nama dia Royal Alloy ni kan. Kenapa Royal Alloy? Sebab dia royal, maksudnya kira macam dia grand lah. And then alloy tu adalah ni besi. Besi tau, besi. Bawah ni pun besi. Kepala dia kerah gila. Besi semua. Aku suka design dia punya signal ni. Kalau korang nampak, signal dia tak terkeluar. Dia dah siap kat dalam tu. Dia tanam. So yang untuk GP180 memang signal dia macam tu. And then signal hadapan dia kat sini. Dia tak ada tangkai-tangkai tau. Cantik je macam ni je. Yes, tu. Lampu hadapan nampak tu. Ada dua LED. Macam tu. So lupa nak cakap, ABS yang dia pakai tadi adalah by Bosch. Bosch ABS. Untuk enjin dia tadi, kapasiti minyak enjin dia adalah 950 ml. Okay, sekali korang tukar. Untuk GP180 dia tak ada oil filter. So hanya tukar enjin oil sahaja dan jagalah minyak CVT iaitu gear oil 170 ml. Sama balik. Sorry lah sebab tadi agak panas lah. So aku duduk kat bawah ni. Duduk sikit lah. So jom kita tengok dekat bahagian meter dia ada apa. Let's go. Yes, so nampak macam tu. Agak nice lah dia punya meter ni. So atas ni adalah RPM. Fuel gauge, odometer belah sini lah. Odometer belah sini. Lepas tu sini temperature dia, odometer. Tu je lah. Okay, so kalau kat bawah tu, sini kiri kanan ada kalau korang buka signal lah. Kiri dan kanan. Engine jack. So ABS nyala. Memang dia dah dilengkapi dengan ABS. So high beam. High beam kalau korang tekan, ada kat situ. So bahagian kanan dia, sini kita ada hazard tau. So hazard. So akan menyala dua-dua kat situ. Starter. So sini ya. Sini macam ada extra. Tak tahulah kalau korang nak modi ke apa, tak tahu untuk apa ni. So sini ada high beam, and then pass light, horn dan juga signal belah kiri. Lever brake dia ni brake belakang dan belah kanan adalah brake hadapan. Jom kita tengok dekat bawah ni. So kunci sini. Ni pun guna kunci juga. Nampak tu. So compartment ni. Boleh lah tak sikit. Letak ponco ke. Sini mungkin wallet. Tak sure. And then situ phone, wallet ke apa, boleh lah sikit-sikit. So nampak tutup balik macam tu. Okay. Seat dia sebenarnya terasing. Macam nampak dua biji. Sebab apa? Sebab yang depan ni kita boleh angkat dia. Macam tu, tarik je. Tak ada apa-apa lock ke apa. Kat sini baru kau orang guna lock minyak. Minyak dia adalah 10.5 liter. Okay. Info yang aku dapat daripada dealer, kalau korang nak double stand ke apa, dia agak berat tau. So korang kalau boleh jangan gunakan ni sebagai korang punya holder. Tolong just pegang ini sahaja. Sebab ini memang dah keras gila dah. Besi memang ada holder dah. So jangan guna ni. Tolak-tolak pun jangan, nampak. Dia macam fragile sikit lah. Macam fragile sikit. So just guna ni sebagai korang punya holder lah. Alright guys. So untuk model GP180 ni adalah 17,000 something. Nanti aku akan letak dia punya exact amount dia. Tu untuk on the road. Sedikit sebanyak info yang aku dapat tentang GP180 ni daripada dealer dia sendiri. So alamat aku akan letak kat bawah. So untuk harga dia pula, macam aku cakap tadi, harga dia aku akan letak kat sini 17,000 something. Untuk servis dia pula, kalau korang nak jaga, untuk yang ni 500 km pertama korang dah boleh pergi servis. First service dia akan bagi free lah. Free dan juga minyak hitam. Minyak cas satu botol dan juga labor charge dia adalah free. Lepas tu korang interval 2,500 ataupun 2,000, lepas tu dah boleh 3,000. Itu macam tu lah interval dia. So jom kita move up kepada TG250F.
So ni dia guys, Royal Alloy TG250. CC dia yang sebenar adalah 244cc, satu silinder, 4 stroke and 4 valve. So yang ni dia power dia lebih sikit lah, which is horsepower dia adalah 21.3 pada 8,000 rpm dan 21 Nm of torque pada 6,500 rpm. Daripada dia punya acceleration dia memang yang ni sebenarnya lagi sedap lah. So tadi waktu aku bawa balik dengan tape, nampak dia punya pergi tu lain sikit. So untuk tak apa, itu untuk onboard punya nanti next kali ni kita settlekan review dulu. So berat dia pun berat sikit, lebih 20 kilo tau. Yang this one adalah 130. This one actually 150 something. Ada yang tulis 152 kilo, 157, macam tu lah, lebih 20 kilo macam tu. Body dia pun adalah steel juga, besi. Yang bukan kat mana? Yang bukan tak silap aku kat sini kot. Ini bukan. Ini besi. Kepala dia aku tak sure, tak ingat. Tapi dia punya frame ni, frame macam ni memang adalah besi. Tayar dia sama saiz, 110, 120, 70 dan 22, rim 12. Dua-dua ada 2 channel ABS. Suspension yang lain adalah this one, sama depan punya suspension sama, yang belakang dia gunakan double absorber. Memang tak nampak lah, tapi double. Yang tu monoshock saja, 180. So this one double. Engine oil capacity sama, iaitu 950 ml. Gear oil pun sama capacity 170 hingga 180 ml kalau kau beli, tapi dia ada oil filter. Yang TG250 ada oil filter, yang 180 tak ada oil filter. Jadi kau kena take note lah. So jom kita beralih kepada meter dia. So nampak tu, nice kan? Aku tutup, aku kat balik. Dia ada bunyi tau. Macam tu. So siap ada jam. This one meter ni nice sikit lah, TFT. Lepas tu 2 ni 2 pula ni jam. Nampak tak simbol tu? Simbol tu tak apa, nanti aku tunjuk korang. Ni adalah suhu. Ni suhu bukan suhu enjin. Suhu sekarang ni. Suhu sekarang ni. Suhu enjin kat sini. Tahap suhu enjin kat sini. This one speedometer, fuel gauge. This one trip 1 ni kau boleh tukar-tukar. Nampak tu, tukar-tukar. Miles pun boleh, km pun boleh. Nampak tu ada miles dengan km. Lepas tu odometer, ni tarikh. Tarikh ni, tarikh betul lah ini, Februari 1. So ada lampu ABS, engine warning, temperature, antara tu lah. So tukar kembali pada kilometer lah. Alright. So Bluetooth ni korang boleh, kejap aku tunjuk kat korang. Okay, so Bluetooth ni function dia bila orang call korang akan keluar tau kat sini, kejap nampak tu. Alright. So nampak tu, dia tengah call aku. Okay. Dah. Itulah function dia. Akan nampak dia tak ada keluar nama, tapi akan keluar nombor. So that one korang boleh berhenti tepi, lepas tu korang boleh answer lah call. So this one sama. Belah kanan dia ada hazard, starter, lepas tu high beam, pass light, horn, lepas tu signal. Tu. Jom kita tengok kat bawah dia pula. Compartment lebih kurang sama je ni tadi. Okay. So yang dia punya seat dia pula ni, seat dia tadi terpisah kan. This one satu je. Just tekan butang ni. Lepas tu angkat dia. Lepas tu sini kena guna kunci lah. So sama juga fuel tank capacity adalah 10.5 liter. Baik. Then tekan je. So this one pun dah datang dengan benda ni sekali. So recommended lah kalau korang dah berstang ke apa, guna benda ni. This one kau boleh letak bag ke apa ke. Quite nice juga. And then datang juga dengan dia punya besi ni. Itu sedikit sebanyak info yang aku dapat tentang motor ni. So harga dia kalau korang beli dekat Riders Empire adalah 25,860 macam tu. So exact amount kat sini. So kalau under dia. So sama juga untuk first service dia akan bagi free minyak hitam dan juga labor charge. Interval sama 500, lepas tu 2,500 ke 3,000. Interval dia macam tu. So kalau korang beli kedua-dua motor ni dekat Riders Empire, dia akan bagi korang, itulah yang aku cakap free service tu. Lepas tu dapat helmet free. Helmet dengan Google dengan visor tu. Yang retro style tu kan. So untuk kedua-dua motor ni, kalau korang nak beli, dia boleh buat cash ataupun korang nak loan kedai ataupun nak loan by Aeon. Aeon dia ada percentage lah, tak fix. So itu saja. So untuk alamat, korang boleh pergi dekat Riders Empire Shah Alam. Aku akan letak alamat kat bawah kat description. Boleh tekan link tu ataupun nak waste apa semua. So itu saja guys, info daripada aku. Untuk ride dan on board, korang boleh tengok klip seterusnya. So tunggu. So dia hanyalah buat orang dan spek sahaja dulu. So jangan lupa like, share dan subscribe. Share video ni dan tekan like. So don't forget, every day will continue. I'll see you guys in the next video. Ciao.